Tapos Squigo. So, kita sa mong shopping untuk buat pizza. Oh, dia lain-lain. Tapi benda yang klasik tu. Squigo dah. Chicken tuna. Eh, chicken tuna. Tuna tu. Mungkin sini tu hujung. Nak yang mana? Cili tuna, tuna mild, tuna pedas. Marina tuna. Marina. Ada promo sekarang. Next. Ay, chicken na moto nga, no? Ambil lagi na moto. Belah sana pula. Mozzarella cheese, capsicum dengan udang-udang mushroom semua tu lah. Jom. Cheddar pizza topping. Perfect pizza. Ini mozzarella. Tapi tak tahu brand ni. Ini murah lagi. Eh, ya, itu murah lagi. Tapi tak tahu sedap ke tak brand tu. Ini saya dah kecil-kecil. Tapi untuk ini sandwich. Ini silakan. Haa. Slice. Okay. Sayang nak, mana? Topping. Next. Oh. Enak kena plastik ah. Tu, tepi. Nak plastik lah kan? Tu, tepi tu plastik. Tu, plastik.
button mushroom. Banyak jenis mushroom. Hijau. Cari jalan sini, murah sikit. Macam mana? Tak sempat makan nanti. Nanti pergi sana. Patutnya nak bawa udang ke ayam? Ayam. Udang kau mah ada kan? Okay, ayam dah beli. Next, mushroom tin. Mushroom tin. Mana mushroom dalam tin? RM7. Nak kah? Nak.